lagi satu kertas ni nanti. Okey, nah buat. Hai dah buat dah. Gulung-gulung. Lipat-lipat kecil, lipat-lipat kecil. Aris pergi duduk dekat ni. Ha. Dekat payet. Tengok ni. Tengok-tengok. Okey, ha tengok. Buat macam mana? Tengok, tengok Afif. Okey. Nak buat angkat-angkat. Angkat. Cikgu tengok. Ha macam tu. Ha pandai. Tengok. Ha gulung-gulung. Ha gulung-gulung kecil. Ha okey. Ha gulung-gulung kecil sikit. Buat kecil sikit. Padah sana. Buat kecil sikit. Tak bukan dia macam tengah keluar. Ada. Okey. Sini, ni ni. Sini. Sabar, sabar. Sabar.
Wait, yang belakang. Mana? Oh. Longi, sabar. Longi pun sabar, ada. Aduh, longi pun. Berapa kali bilang?